Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Irfan daripada TV3 Malaysia melaporkan suasana pusat pemindahan mangsa banjir sementara di Kampung Durian Runtuh. Jadi fenomena banjir ini merupakan fenomena yang tidak dapat dijangka dan amatlah merisaukan bagi rakyat. Jadi ingin saya terangkan tentang apa langkah-langkah yang perlu dilakukan sebagai rakyat untuk menangani masalah banjir. Yang pertama, alert. Yang kedua, evacuate. Yang ketiga, help. Dan yang keempat, stay informed. Jadi, berdasarkan agensi bencana alam negara, mereka mendapati bahawa 3 langkah yang pertama ini tidak dapat dilakukan dengan betul. Iaitu pertama, alert. Masalah ialah penduduk tidak diberikan amaran awal bencana. Yang kedua, mangsa tidak dapat tahu tempat pemindahan sementara. Dan yang terakhir, penyelamat mengalami kesukaran mengetahui keberadaan mangsa. Jadi di sini saya panggil tetamu jemputan kita, iaitu Encik Zack daripada syarikat Uphype untuk menerangkan aplikasi terbarunya. Jadi Mr. Zack, how exactly your application can be used? Well, hello, I'm Mr. Zack from Uphype Company. As you guys know, we have created a very useful application to deal with natural disaster situations. As you can see, this boy is going about his daily routine as usual, but then something unexpected happened. So this kind of situation is what helps the victim to make an emergency call immediately. So after the user has clicked the type of disaster they are facing, it will automatically activate disaster pole nearby to them. The disaster pole will produce loud sound using siren that can be heard approximately as far as 3 kilometers. The disaster pole will also produce the bright light that will be projected for a radius of a few kilometers and can be seen easily from far away as it functions quite similarly like a lighthouse. Oh, Elijah, apa yang kamu buat? Oh, hai Encik Zack. Oh, saya sedang buat laporan tentang impak prototype yang syarikat kita telah buat. Jadi, pertama sekali, impak yang pertama adalah kita kena sediakan payung sebelum hujan. Jadi, pertama sekali, aplikasi tersebut dapat membantu pasukan penyelamat dan masyarakat dalam membuat persediaan awal yang secukupnya. Dari perspektif masyarakat pula, mereka boleh menyediakan bekalan makanan yang cukupi, menyimpan dokumen yang penting di tempat yang selamat dan juga berpindah ke pusat pemindahan sementara yang terdekat. Oh, faham. Impak yang kedua pula adalah dari segi pendidikan. Melalui aplikasi kita ni tadi, kita dapat tahu bila bencana alam seperti gempa bumi berlaku. Semasa ia berlaku, kita dapat rasakan gegaran. Jadi, secara tidak langsung, bila kita tahu tentang tanda-tanda awal bencana alam seperti gempa bumi ni tadi, ia dapat mendidik orang ramai tentang bencana alam. Oh, itu yang dapat membantu masyarakat untuk buat persediaan awal. Betul. Okey, faham. Baik, impak yang ketiga dan terakhir adalah dari segi pemerkasaan orang kurang upaya, OKU. Kita adalah orang yang normal penglihatan, normal pendengaran dan semua anggota badan kita normal. Tapi apakah nasib golongan orang kurang upaya yang ada masalah penglihatan dan ada masalah pendengaran? Kadang-kadang mereka sukar untuk mendapat maklumat awal tentang bencana alam apabila bencana alam tersebut hendak berlaku, tanda-tanda awal. Jadi, melalui aplikasi kita ni tadi, orang yang contohnya ada masalah penglihatan, mereka dapat mendengar siren melalui disaster pole yang syarikat kita telah buat. Mereka dapat mendengar siren yang kuat agar mereka boleh berpindah ke pusat pemindahan sementara. Untuk yang mengalami masalah pendengaran pula, ada lampu isyarat yang terang pada disaster pole kita yang dapat memberikan mereka amaran agar mereka dapat berpindah ke pusat pemindahan sementara. Mr. Zack said that the application he made is based on the benchmark of using Google Crisis. And you can see here, there is forecasting and alerts for things like flood forecasting, wildfire, earthquake and hurricane.